Hai guys, hari ini kita akan bersama saya, kita conteng-conteng untuk hormon in pregnancy. So untuk hormon in pregnancy ni, anda boleh tengok video yang saya telah sediakan, di mana video tersebut saya ada menerangkan mengenai hormon-hormon yang terlibat in pregnancy. Tetapi hari ini kita nak tengok secara dengan lebih mendalam mengenai HCG, estrogen dan progesteron. Di mana untuk sesi hari ini saya akan susun dan saya akan kemaskan function-function dan siapa yang secret hormon tersebut, supaya anda lebih faham. Lebih faham. So pertamanya sekali kita nak tengok kepada HCG. Pada first trimester, maksudnya first trimester ni, kalau siapa tak tengok lagi video saya, first trimester ini kita refer kepada bulan-bulan pertama lah untuk kita punya pregnancy. Untuk kita punya pregnancy, di mana HCG akan menjadi lebih tinggi. So siapa yang secret HCG ni? So HCG ni akan disekret oleh yang kita bagi sebagai embryo. So embryo kita yang berada di dalam uterus, akan secret HCG, di mana function utama HCG ini adalah untuk maintain corpus luteum. Maintain corpus luteum, ataupun ayat lain adalah prevent corpus luteum disintegration of corpus luteum. Alright, itu adalah function corpus luteum, di mana kalau siapa ingat ketika kita punya ovarian cycle ataupun menstrual cycle, kalau berlakunya pregnancy, apa yang berlaku adalah corpus luteum akan terus secret progesteron dan estrogen. Kita menggunakan perkataan secret. Secret ni maksudnya dia merembes. Dan function kedua untuk HCG adalah untuk pregnancy test. Pregnancy test, di mana kalau kamu tahu, kalau perempuan itu tak period, apa dia buat adalah dia pergi ke farmasi dan dia beli pregnancy test kit. Dia kencing dan dia akan tengok HCG dia tinggi, so dia akan dapat 2 line. Seterusnya kita nak tengok kepada estrogen and progesterone. So estrogen dan progesteron ini function dia ada banyak, tetapi saya akan fokus kepada beberapa. Tapi kita tengok siapa secret. So untuk progesteron dan estrogen, dia disekret oleh orang yang lebih kurang sama. So kita tengok pada first trimester. Untuk first trimester, siapa yang secret estrogen dan progesteron? Nama dia adalah corpus luteum. Corpus luteum, dua-dua, estrogen dan progesteron. Dan untuk second dan third trimester, siapa yang secret? Ni third trimester, saya tulis pendek je. Dia akan digantikan oleh placenta. So dua-dua ni lebih kurang sama lah, corpus luteum dan placenta ketika second and third trimester. So sekarang ni kita nak pergi kepada function untuk progesteron dengan estrogen. Untuk function untuk estrogen, first sekali adalah untuk stimulate development of uterus. Untuk development of uterus. So kat uterus tu kamu kena ingat, dia kawasan yang berotot yang paling panjang untuk wanita. Kat situ akan ada banyak perkara yang dia patut develop, yang kita akan bincangkan dalam kalau kata saya sempat untuk contoh-conteng untuk hormon during labor. Dan seterusnya adalah dia juga stimulate development of mammary gland. Bila sebut mammary gland ni, ini kita refer kepada kita punya puting susu, di mana dalam itu ada banyak gland yang akan menghasilkan susu. Dia develop saja, dia tak keluarkan susu lagi, dia just develop. Alright, kita pergi kepada progesteron. Sebab dia agak rapat kat situ, so saya gunakan color lain sikit. Saya gunakan color merah lah. So apa yang berlaku kat sini adalah function untuk progesteron, dia akan maintain thickness of endometrium wall. EW saya tulis. So ketebalan endometrium akan ditentukan oleh progesteron. Seterusnya, progesteron ni function adalah untuk kat sini dia stimulate development of mammary gland. Ini dia stimulate
development of alveolar of mammary gland. So saya tulis MG kat sini. So kalau siapa tak boleh bezakan antara alveolar dan mammary gland, okey, dalam mammary gland ada alveolar. Okey, untuk put into perspective, okey, dalam breast akan ada mammary gland dan dalam mammary gland akan ada alveolar. So progesterone dia stimulate development of alveolar yang dekat dalam mammary gland tu. So lagi dalam lah. Dan function yang terakhir sekali adalah untuk inhibit dua hormon yang paling penting untuk pregnancy dan penyusuan, iaitu prolactin and oxytocin. Oxytocin okey, di mana dua hormon ini saya tulis besar sini, prolactin dengan oxytocin ini penting untuk untuk pregnancy, untuk labor dan untuk lactation. Okey. Alright, itu saja untuk hari ini. So kalau anda tengok sini, kita ada HCG, kita ada estrogen dan kita ada progesterone. Anda boleh nampak perbezaan antara tiga ini. So dia ada banyak function lain, tetapi function yang paling utama sekali adalah yang saya ceritakan di dalam video ini. Okey, terima kasih daripada saya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera.